Hello guys, hari ni saya nak tulis tema headshot. Jom kita start tulis. First kita buat mata. Dua mata. Ooh, good. Buat macam ni. Buat tangan. Lepas tu buat ekornya besar. Lepas tu buat lagi satu tangan. Lepas tu buat mulutnya. Lepas tu buat hidungnya. Sekarang kita buat ni pula. Sekarang jom kita color. Saya nak lebih ni. Saya nak saya nak color dulu. Oren yang saya suka macam nenas, tapi nenas bukan oren lah. Tapi saya suka yang oren. Oren, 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 oren. Good job, me. I always do things good. I love to draw, man. The eyes next. Tunggu siap ya. Dah siap. Nampak? Nampak? Dah habis tu je. Dan don't forget to subscribe. Bye.